Enggak ada jeruk. Berapa? Kamu campur gimana? Tiga dulu nambah. Mantap, udah pastikan itu biasa biruan. Biasa apa sing iki? Ketumbar situ, Mbak. Kemiri situ. Kemiri situ. Hah? 7.000. Esok Mbak satu. Kumpulan ayam. Wes, Mbak. Iki tempe semen. Iya. Iki sampe pinten, Mbak? 25, 28, 31. Mbak, tunggu. Sampai pinten, Mbak? Hari itu. Mbak, bumbu mamu tadi ini, Mbak. Tuan,